Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN telah memulakan audit di premis perniagaan bagi mengesan pengelak cukai sejak bulan lepas. Ia dijalankan selepas tamatnya pelaksanaan program pendedahan sukarela khas SVDP pada September lalu yang berjaya mengutip RM7 bilion. Saya ingin menasihati pembayar cukai yang dikenakan tindakan audit supaya mengemukakan dokumen kepada lembaga hasil sekiranya diminta untuk tidak mengganggu perniagaan mereka dengan lawatan pegawai audit ke premis perniagaan mereka. Beliau terdahulu melancarkan Deloitte Tax Max 2019. Katanya LHDN akan memberi tempoh yang mencukupi kepada entiti perniagaan untuk respons kepada mana-mana pertanyaan lembaga. Tambah beliau, audit lapangan hanya akan dijalankan sekiranya entiti perniagaan gagal memberi maklumat yang mencukupi kepada lembaga. Declaration on income, not previously...